dia. Ambil budak ni. Budak ni nampak takar habis ni nampak. Ini baik. Habis. Baik. Depan adalah kalau awal boleh jadi. Run. Depan. Ini kepala otak lah. Ingat, posisi 2-2 di kiri dan juga kanan. Tuan, tuan, tidak masalah, tuan. Masalah tidak ke tuan. Apa dia? Saya satu ramai, tuan. Dia tak boleh naik, tuan. Semua patah balik. Semua patah balik, abon. Bodoh lah. Semua patah balik dan landing balik masing-masing. Oh, shit. Abon. Oh shit boys. Landing balik ni aku. Ni. Landing balik yang aku. Oh lawak. Syauki, pandangan pertama. Syauki, Amirul, pandangan pertama. Tuan, saya kain, tuan. Tuan. Ya, itu dia. Terbaik sekali. Minta bantuan tu. Oh tahu tak? Cik ni berapa juta orang korban kan? Maaf tuan. Bagus, okay, bagus. Tuan, ini bukan salah saya, tuan. Tuan, ini bukan salah saya, tuan. Okay. Kenapa kau naik balik? Naik balik, tuan. Tuan, saya dekat tengah laut, tuan. Tuan, ada masalah, tuan. Yang bermasalah tu semua ke tepi dulu. Saya dah parking betul-betul, tuan. Tiba-tiba meletup, tuan. Tuan boleh tengok CCTV kat sana, tuan. Sejak perjuangan awak dah jadi macam saya dah parking betul-betul. Tiba-tiba benda ni meletup. Sini. Alright. Tunjuk. Amirul dengan Afiq bagi lokasi awak dekat saya. Benda ni kat sini meletup. Saya tak tahu pasal apa. Apa yang berlaku tu? Saya parking kat sini. Lepas tu tiba-tiba benda ni meletup, kena jet tu. Boom, terus gone. Jadi awak salah dalam kotak tu lah. Amirul, itu salah saya tuan. Baik, tuan. Saya parking terlalu dekat, tuan. Okey, bagus. Joki, parking dah, Joki, parking! Dana kerajaan untuk jet perjuang awak satu lagi. Awak bernasib baik sebab saya dah pilih awak untuk jadi special op. Terima kasih, tuan. Faham, tuan. Jadi, ada duit akan ditolak pada awak. Awak tahu satu jet harga berapa? Berapa, tuan? 46.7 juta. Wow! Siap! Awak bakar dia macam tu je. Maaf dengan saya, tuan. Sekarang ni saya nak minta sikit je. Setengah je lah awak. Tolonglah bayar setengah je. Berapa, tuan? Setengah je saya nak awak bayar. Boleh? Berapa saya kena bayar, tuan? 10 juta. Hah? 10 juta. Mana ada duit, tuan? Saya masuk askar ni pun nak membakti pada negara, tuan. Okey, tak apa macam tu. Saya nak awak semua beri dalam barisan tu. Baik, tuan. Joki mana? Saya, tuan. Awak bermain-main dengan jet awak ke tadi? Tidak, tuan. Aduh. Ha? Tidak, tuan. Kalau saya tak naik balik, saya akan jatuh dalam laut, tuan. Bagus. Saya berjaya mengendalinya. Tuan Japa. Tuan Japa. Sekali cukup. Baik, tuan. Sebut awak sangat dengan nama Japa tu. Aku... Ya, tuan. Kau buat apa? Hmm?
Yang tengah kumuh apa tu? Mana kumuh apa? Oh ya. Tu. Sekejap Pak panggil yang. Ya saya tuan. Awak guna apa tu? Mana dia guna apa tuan? Sirih tuan. Tak tuan. Okey. Kamu tunggu kawan kamu lagi dua orang. Dan kita akan teruskan balik. Baik tuan. Baik tuan. Saya lepas tuan. Okey. Saya mengelak tuan. Mana yang lain dengan buang motor kami? Menuju. Oh, it's okay, it's okay. Saya tuan. Oh, mama ini menjadi tuan. Om darat, om ni beli, om darat ni beli, om darat ni beli, om darat ni beli, ya. Darat ni, darat ni, awak ni apa itu? Apa tu permainan? Tak tahu. Saya berjaya mengendali dia tuan. Kalau saya tak berhenti tadi, saya tak naik tadi. Saya akan jatuh dalam laut tu tuan. Mana lagi dua orang ni? Dua lari ke tuan? Amirul! Jom kat sana tuan. Ya tuan. Cepat. Okay. Semua dah ada. Ada tuan. So, Tuan Razak. Dia pejuang semua dah cukup. Cukup tuan. Saya tanya Tuan Razak, bukan kamu. Panggilan Tuan Razak. Tuan Razak, di mana Tuan Razak? Sabar, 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 sabar. Tuan, boleh saya mencuba dulu tuan, memastikan dia boleh terbang tuan? Tak payah. Tidak. Okey, baik tuan. Elok. Tuan, saya minta ubat tuan, nak ada ubat lah tuan. Kaki saya luka lah tuan. Kamu belum mati kan? Boleh tuan. Bercukup tak. Kamu belum mati. Okay. Tak, sekarang ni apa benda semua tu tadi tu? Oh. Apa semua tu tadi? Saya semuanya okey tuan. Tuan. Tak okey? Lapor dia, ya, lapor. Buat laporan. Laporan saya! Amat-amat dahsyat, tuan. Terima kasih, tuan. Ku, laporan awak. Laporan saya, tuan. Amat-amat dahsyat. Adik, beratik. Di kawasan Bun Merah. Apa dia? Kamu kemam apa tu? Eh, tuan. Cuaca kat sini, ni, apa? Angin kuat, tuan. Oh, saya cakap okey je, tapi angin kuat sangat sampai tuan dengar apa tak ni. Eh, okey, tuan. Saya berdua akan dah baik semua tuan. Ya tuan. Apa? Ya terkejut tuan tadi tuan. Dah saya okey lah tuan. Okey. Okey apa? Jat tu tak okey. Awak tahu apa juta dia tu? Faham tuan. Tak maaf tuan. 4.67 juta awak tahu tak? Faham tuan. 6.7 juta awak tahu tak? Ya tuan. Faham tuan. Eh Afiq. Saya tuan. Tak maaf tuan. Tak apa? Saya punya ada masalah teknik ke tuan? Apa yang rosak tu? Apa cakap siap? Saya tak ada nampak tuan. Dah, awak dah masalah. Ada settle masalah belum? Saya dah cuba tuan, tapi saya kena try dulu lah. Kamu cuba. Tuan, buang dia daripada ni tuan. Mari, jom semua.
semua sekali. Baik tuan. Ambil. Baik tuan. Masing-masing. Masuk dalam jet pejuang masing-masing. Sorry, me not gonna have a boy. Oh, apa benda lah dia orang ni? Bawa pun susah. Kan kau dah kena gembat kat situ. Macam mana muka kau? Semua dah berada di posisi masing-masing. Siap, Tuan! Evi... Tak, masalahnya. TPP tak boleh. Jalan dah mati ke? Eh, TPP tak boleh. Diorang suruh FPP. Diam, Tuan. Semua bersedia. Sedia. Siap, Tuan. Pandangan pertama lagi. Pandangan pertama. Kami memasuki awak, ya. Sedia. Satu, dua, berlepas. Kamu tidak mesti kamu. Dua di kanan, dua di kiri. Terima, tidak terima. Terima, siapkan. Terima, Tuan. Nak apa? Aku tak boleh tukar TV. Lokasi di mana? Lokasi di mana? Kamu dibenarkan pemuda pandangan kedua untuk mengikut kami. Pandangan ketiga, masuk tuan jawapan pandangan ketiga.
Di mana, di mana, di mana, di mana? Sekarang berada di atas genting. Di Genting Island. Dah melepasi genting. Cepat! Mana lagi dua biji? Mana dua tuan? Sekarang menuju ke mana tuan? Kami di atas bandar Kuala Tobi. Amirul dan Chauki berada dekat dengan kami. Di mana Kau? Di mana Kau Afiq? Menuju tuan. Alat di atas Kuala Tobi ya. Ini Mat. Saya berada. Di kawasan Bangun Merah. Saya nampak, saya nampak. Semua jet altitude yang sama. Posisi 22. Jangan melepasi kapal terbang hitam, faham? Jangan melepasi kapal terbang hitam. Siapa yang kat bawah tu naik? Mari tuan. Tuan, kita tuan. Jangan melepasi kapal terbang hitam. Siapa yang kat atas tu? Saya nak cepat saya tuan. Saya tuan. Saya lepas saya tuan. Altitude yang sama. Altitude yang sama semua. Saya tahu, saya tahu. Tahu siapa yang menembak tu, saya tahu. Tidak, Tuan. Kau ajak kalau tu dah saya. Tuan, macam mana nak slow, Tuan? Nak slow, kan? Slow, lepas dia. Lepas throttle. Tak boleh dekat. Point mana, tau? Saya, Tuan. Kenapa, Tuan? Kamu sebenarnya bermula pandangan ketiga. Bodohlah benda ni. Iman! Saya berada di kawasan Tuan Merah. Tuan, kenapa dia terbalik, Tuan? Tak akan bertambah merasa, Tuan. Itu awak punya mohon duit. Tuan, tuan sekarang kat mana, tuan? Siapa bawa jet macam beruk ni? Mana lagi 2 biji? Belakang sekarang ada 2 biji saja. Okey, ada 3 biji. Mana lagi 2 biji? Dekat mana, tuan? Lagi tu. Sekarang berada di sebelah KLCC. Cepat! Amirul, yang awak dekat tadi kau tu buat apa lagi, Amirul? Cepat! Ada tak, ada tuan. Ini Mat. Saya berada di kawasan Tuan Merah. Saya tembak pun tak, tuan. Saya nampak kamu tengah long, kawan-kawan kamu. Kamu kena ingat kami ada CCTV di dalam jet kamu. Bodohlah benda ni. Siapa yang memain pusing-pusing dekat atas kamu? Dengar mana sih? Macam mana? Macam bodohlah kau. Kamu dah tidur. Siapa tinggal 2 biji saja satu lagi? Kamu di mana? Terima kasih, tuan. Tuan, saya kat bawah tuan ni, tuan. Altitude yang sama, ku. Altitude yang sama, follow rapat. Tuan, saya tak nampak tuan kat mana, tuan. Masalahnya kelajuan ni tak boleh potong, tuan. Tak boleh nak hold, tuan. Awak jaga throttle jet tu. Tak boleh, tuan. Tak boleh, tuan. Syah okey. Syah okey boleh buat. Tak ada awak tak boleh buat, ku.
Mocai, ke kiri Mocai. Kami ke atas kamu Mocai. Aku bawa dah macam budak bodoh lah. Amirul, ke kiri Amirul. Dah okey, dah kata mana, dah okey. Tuan, saya pelakor sendiri. Oh, tak boleh tau. Saya punya terbakar tuan. Tekan top speed, tekan F. Amirul awak sampai kat stesen bas dekat. Baik, okay, tuan. Sekarang ni posisi 1-1-1. Satu sebelah kiri, satu sebelah kanan, satu di belakang. Kita nak mendarat. Saya ada kat TV tuan. Gula-gula-gula. Satu sebelah kiri, satu di belakang, satu di sebelah kanan. Roger. Roger. Roger, tuan. Okey, semua boleh start rendahkan altitude masing-masing. Follow kapal terbang hitam. Follow kapal terbang hitam. Saya tak nampak tuan kat mana, tuan. Jangan sepak kami. Ya Allah. Tuan, jadi tembak tuan, jadi tembak tuan. Tuan, tuan, tuan. Tuan, medir, medir. Medir, tuan. Ha? Saya nak jumpa awal tadi ya. Untuk Ali boleh awal. Hai Don. Saya nak kapal terbang hitam landing dulu. Baru jet seterusnya. Kapal terbang hitam landing dulu. Faham? Tuan, saya balik dengan lori ke tuan? Amirul, awak turun datang ke military base sekarang. Dan juga Afiq. Hai tuan. Bodoh nak bawa dia. Pasal dia kapal terbang slow tau. Lepas tu kau nak ikut belakang tu, tak boleh tau. Dia mesti akan drop. Pasal kau punya tuan, kenapa kapal terbang mampus lah. Meletup langgar coki. Kami kelajak. Kami tengah buat formasi. Saya nak join. Jangan okay. Join awak okay. Tunggu awak tunggu.
Awak naik balik kenapa je, okey? Saya menurut perintah, tuan. Dah. Kurang. Okey, jangan nak lagi, tuan. Pula awak ni joki. Ku sila lapu diri ku. Ku lapu diri ku. Okey, turun. Ni untuk tuan-tuan. Ha? Okey, dan turun. Mohon. Amirul dan Afiq sila lapu diri ya. Ayah tak buka, itu lah tu. Rupa tu aku bukan nanti main benda ni. Amirul, Afiq. Ya tuan, ya tuan, on the way tuan. Riban! Adik, beradik! Bagi kawasan zon merah. Kenapa awak? Kenapa awak? Awak melepaskan tembakan dengan Afiq. Tidak, tuan. Bagaimana kami terambak? Dia pingsan terus. Tak suruh buat latihan, saya latihan lah tu, tuan. Barisan, kukal barisan. Baik, tuan. Sakit, tuan. Kau hebat di jalanan, bukan di udara. Remember that. Remember that, eh? Barisan, Amirul. Ya, tuan. Ya, tuan. Lapor tamat. Eh, lapor tamat. Apa maksud tugas, tuan? Minta maaf, tuan. Afiq, awak kat mana, Afiq? Saya berada di hutan Lipur, tuan. Azri, baik. Eh, awak ke military base berapa? Berapa juta kapal terbang tu? Saya dah hantar location kepada tuan... Tuan Jafar lah, saya rasa. Tuan. Tuan Razak, tolong pergi ambil Afiq, eh, Tuan Razak. Tuan Razak lah. Baik, saya menuju. Chowki dalam barisan. Siap, tuan. Okey. Saya rasa... Terima kasih, 7-5-5 dan Joe. Saya duduk kapal dekat tali. Saya duduk, ya, Afiq. Baik, tuan. So, ini kala Amirul, saya nak tanya kepada awak. Apa yang berlaku, Amirul? The lost, tuan. Sorry, awak daripada tuan. Saat pertama kita berlepas, awak dah menghilang. Orang pasal iya. Wah, oh, tuan. Nampak tuan, belakang. Tuan. Apa pendapat awak? Tuan. Pendapat apa, tuan? Tuan. Apa okay, dia okay, pun? Okay. Pendapat betul? Apa, tuan? Tukar pada motor. Apa yang awak dapat daripada latihan ini? Awak rasa awak boleh terbang lagi ke tidak? Saya boleh terbang. Tapi tadi masalah... Masalah... Ah, kapal terbang tu, kapal terbang tu tayar tak ada. Tapi saya ada tayar. Ah, jet tu tak ada tayar. Awak tak buka ke tak ada tayar? Saya dah buka tapi tak keluar tayar. Mana awak? Kalau saya buka sini, tuan. Apa yang dia kata tujuk? Masalahnya, tuan, saya dah tekan, tuan. Tak ada keluar. Lepas tu, tuan, apa, saya tengok bawah memang tak ada function apa benda. Bawah tu macam berlubang. Dia tak keluar layar. Jadi awak nak salahkan jet yang berhaji. Saya tak salahkan tuan. Awak nak salahkan jet lah. Saya tak salahkan jet. Awak salahkan siapa? Saya salahkan masa yang tengah jalan ni sekarang. Ribat. Kenapa? Masa tidak mengizinkan tayar tu keluar. Dengan momentum kelajuan saya bawa tadi, saya bawa tak ada laju. Aha. Saya bawa perlahan, ya. Kalau nak turun tu memang tak ada masalah kalau buka tayar. Tapi masa tu tak mengizinkan, tuan. Tak naik, tuan. Tak boleh. Barisan, Afiq. Baik, tuan Jaapar. Okey, ku penjelasan awak masuk akal. Choki. Ya, saya, tuan. Kenapa awak selalu bermain dengan jet awak? Tidak sama sekali, tuan. Dan kenapa awak lepaskan tembakan ke Afiq? Awak ada berdendam dengan dia?
Tidak tuan, saya apa diberi arahan untuk membuat latihan menembak dan Afiq datang masuk ke lane saya tuan. Atas arahan saya pun. Tuan Jaafar. Saya tak dengar pun, yang lain dengar ke? Tidak. Tak ada tuan. Tuan. Awak dengar. Nak beri titik yang mana? Saya ada bagi arahan untuk titik yang 116 hit tuan. Tidak menembak kawan-kawan. Betul tuan, tapi dia masuk ke lane saya tuan. Dia daripada tadi dia terpusing-pusing, dia ke kiri kanan dia pusing, dia terbalikkan apa dia punya jet. Saya nak tanya awak Syogi. Ya tuan. Atas saudara ada lane ke? Eh dia. Tak, maksud saya saya berada di apa sebelah kanan apa kapal terbang dan dia berada di kiri dan dia masuk ke belah kanan tuan, maksud saya tuan. Jadi awak nak salahkan siapa? Tuan, boleh saya bercakap tuan? Tidak tuan, saya setuju. Silakan ku, silakan. Okey tuan, sebenarnya tuan, saya rasa saya tahu siapa yang sabotase saya tuan. Siapa? Chowki tuan. Chowki suruh saya naik apa? Naik jet tu. Rupanya jet tu memang ada problem tayar dia loose. Okey, sebelum tu tuan, saya bincangkan tentang Afiq dulu tuan. Okey, awak siap. Baik tuan. Jadi dah guru-guru sikit. Terima kasih. Belakang tuan Ibrahim. Okey, macam ni. Terima kasih. Nyanyi ya. Terima kasih. Terima kasih. Siapa-siapa lagi ada rasa bersalah tak? Saya rasa saya tak ada salah apa tuan. Yang salah Chowki tuan. Saya naik ya. Okey. Chowki awak boleh naik. Baik tuan. Chowki awak boleh naik. Awak boleh naik Chowki. Tak boleh naik tuan. Chowki, Chowki. Bukan ni. Chowki, Chowki. Okey, baik. Sorry. Please fasten your seatbelt. Oh shit. Oh shit. Lama. Aku hilang pun jet tu. Oh lama hilang lagi. Itu adalah training eh. Kari mina ögon är hon alltid är på. Hon heter Anna, Anna heter hon. Ku, tolong kembali ke sini ku. Baik tuan. Saya ingat kan itu salah satu training tuan. Elak-elak peluru. Sekarang bu. Baik tuan, saya dah sampai tuan. Ini bang. Siapa nih? Ikan dan ton merah. Baik tuan. Dalam barisan. Tuan, kenapa tak boleh?